Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pada pagi Sabtu ini membicarakan mengenai Al-Quran. Soalannya, ma huwal Al-Quran? Apakah itu Al-Quran? Untuk penjelasan atau pengertian, Al-Quran ini adalah secara umum dan secara khusus. Secara umum, Al-Quran adalah wahyu Allah yang pernah diturunkan pada para nabi dan rasul yang terdahulu dan juga pada nabi kita Muhammad SAW. Sebab itulah namanya Al-Quran. Al-Quran itu pada qara'a. Qara'a itu maknanya himpunan. Tapi orang tak paham qara'a ini bacaan. Tapi sebenarnya makna himpunan. Itu asalnya makna himpunan, jamaah. Al-Quran ini adalah merupakan satu himpunan daripada wahyu Allah yang pernah turunkan pada Nabi dan Rasul yang terdahulu, dan juga Allah Ta'ala turunkan kepada Nabi kita Muhammad SAW, dan cerita mengenai Nabi Muhammad SAW secara khusus. Ada satu surah, nama surahnya surah Muhammad. Selain daripada itu, 114 surah itu ada bermacam-macam nama surah dan ada macam-macam cerita. Di antara cerita dalam Quran ini mengenai kisah para nabi dan rasul, khususnya 29 nabi dan rasul. Itu menunjukkan, menjelaskan tentang peranan dan tanggungjawab para nabi dan rasul yang terdahulu yang juga disebut dalam Al-Quran atau diulang perbicaraannya dalam Al-Quran. Di samping menceritakan kisah perjuangannya Nabi Muhammad SAW. Jadi Al-Quran ini merupakan satu himpunan kisah perjuangan para Nabi dan Rasul yang terdahulu dan juga perjuangan Nabi kita Muhammad SAW baik zaman Mekah dan zaman Madinah. Cerita para Nabi dan Rasul yang terdahulu yang disebut dalam Quran ini sebagai menjadi satu panduan, pedoman kepada Nabi kita Muhammad SAW tentang arah perjuangan Nabi Muhammad ini. Yang dikenali Nabi yang terakhir, maknanya apa yang diperjuangkan oleh Muhammad SAW berdasar pada wahyu Allah yang dikenali sebagai agama Islam itu sebenarnya bukan pada bermula dari zaman Muhammad. Sebenarnya bermula sejak pada zaman Nabi Adam alaihissalam dan diikuti para Nabi dan Rasul, dan Nabi kita Muhammad SAW adalah penutup Nabi dan Rasul, khatamin nabiyyin, penyudah segala nabi, wa imamil mursalin, dan menjadi imam, ketua di kalangan para rasul di dunia maupun di akhirat. Nah, ini ceritanya panjang lah. Secara umumnya begitu. Al-Quran ini adalah merupakan himpunan wahyu Allah yang pernah turunkan para nabi dan rasul itu dulu dan juga pada nabi kita Muhammad SAW. Malah Nabi Muhammad SAW adalah sebagai Nabi dan Rasul penyambung risalah Allah yang pernah diperjuangkan oleh para Nabi dan Rasul yang dulu yang berdasarkan kepada agama wahyu ataupun dikenali sebagai agama Islam. Itu secara umum. Manakala Al-Quran secara khusus dikenali sebagai huwa kitabul ilm. Al-Quran itu sebenarnya adalah kitab ilmu ataupun disebut perbendaharaan ilmu pengetahuan. Segala ilmu pengetahuan yang baik segala perkara yang ada di dunia dan di akhirat ini disebut dalam Al-Quran. Ilmu yang secara khusus dalam Al-Quran ini dapat dibahagikan kepada 3 bidang yang saya selalu sebut, yaitu dikenali sebagai ilmu tauhid, ilmu sosial, dan ilmu tabi'i. Ilmu inilah yang dipelajari oleh manusia sekarang, dulu maupun sekarang. Tapi manusia sekarang ini lebih fokus kepada ilmu tabi'i, ataupun ilmu sosial, ataupun ilmu mengenai tauhid. Sifatnya berasingan, terpisah di antara sama lain. Tapi kalau kita mengikut ilmu Al-Quran, di antara 3 bidang ilmu ini adalah saling berkait di antara satu sama lain.
ataupun bersifat sebagai integrasi sepadu untuk menjelaskan Allah, menjelaskan tentang dirinya adalah sebagai Allah, sebagai Tuhan pencipta sekalian alam. Itu hubung kait dengan ilmu tabi'i, dan juga peranan tanggungjawab manusia di dunia ini sebagai menjadi pemimpin, menjadi khalifah. Itu hubung kait dengan ilmu sains sosial. Ini ketiga bidang ilmu ini, kalau kita membicarakan Al-Quran, saling berkait di antara satu sama lain. Hubungan antara ilmu inilah yang dipelajari dalam Al-Quran, dikenali falsafah sains Al-Quran, ataupun yang diistilahkan saya sebut FSQ, falsafah sains Al-Quran. Falsafah itu merupakan satu kebijaksanaan ataupun satu kebenaran, suatu ilmu, suatu sifat yang adil. Bagaimana juga dikenali juga falsafah itu satu hikmah. Al-Quran menyebut falsafah dalam arti mana hikmah. Falsafah ini berasal daripada bahasa Yunani. Makna kebijaksanaan, bahasa Melayu cakap. Bahasa Arab cakap hikmah, makna kebijaksanaan. Atau makna hakim. Hakim juga bijak. Orang yang menjadi hakim ini adalah orang yang bijak. Dan juga orang yang berilmu pengetahuan. Itulah dikaitkan dengan falsafah ilmu. Orang yang bijak itu mestilah ada ilmu. Dan Al-Quran ini adalah disebut pelbagai bidang ilmu pengetahuan. Itu dihubung kaitkan dengan falsafah ilmu. Kalau bicara falsafah ilmu tidak lain daripada tiga bidang tadi. Dan seterusnya tentang Al-Quran. Apa yang saya sebutkan tadi adalah merupakan wahyu Allah yang pernah diturunkan para nabi dan rasul yang terdahulu dan juga kepada Nabi kita Muhammad SAW untuk menjelaskan tiga bidang ilmu pengetahuan yang utama. Ilmu tauhid, ilmu sosial, dan ilmu tabi'i. Ketiga bidang ilmu ini bukan hanya dicerita dalam Quran pada Nabi kita Muhammad sahaja. Malah suhu-suhu kitab-kitab Allah yang pernah turun pada nabi dan rasul yang terdahulu pun ada mencerita tentang masalah ilmu tauhid, ilmu sosial, dan ilmu tabi'i. Ilmu tauhid untuk mengenalkan Allah. Ilmu sosial mengenalkan diri manusia, tanggungjawab sebagai khalifah Allah atau kepimpinan Allah di bumi. Ilmu tabi'i memanglah tanggungjawab manusia untuk membangunkan kemajuan ataupun tamadun manusia di dunia ini. Sebab itulah dikaitkan ketiga bidang ilmu ini dalam Islam, dalam Al-Quran untuk membangun kemajuan tamadun manusia di dunia. Dan tamadun Islam itu dikenali sebagai tamadun Rabbaniyah. Tamadun yang berdasarkan untuk mengenalnya Allah Subhanahu Wa Taala, mengenalkan diri manusia, tanggungjawab sebagai menjadi khalifah Allah, dan juga tentang dunia alam ini perlu dibangun pembangunan negara dan manusia juga harus mempunyai ilmu pengetahuan. Itulah dikenali tamadun syamilah yang seringkali saya sebut yang ada hubung kait di antara satu sama lain. Tujuannya keempat-empat tamadun ini untuk membangun satu kemajuan tamadun Islam dalam berbagai bidang, khususnya dalam bidang ilmu sains dan teknologi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.